ดังอ่ะแต่ไม่สบายอย่าพ่วงBora kamera. Pang biasa.Mana?
rasa bagaimana? Wah, bentuk kuas tinggi meh kita. Oh ya. Kita. Oh, oh. Kita. Oh, kencang. Wah, bentuk kuas tinggi kita. Wah, apa? Ada ni apa? No, mata pokok ada no be. No be. Kita no kuli no no be. No be. Nami ribang. Nah, bang. Sekarang. Lo buka anak loro jadi lo bisa kulit kan? Iya ini. Hari ini. Kita lebar dia. Oh, body mancing mania, body mania. Body mania jangan lupa. Bele mania. Buka mania. Buka mania. Buka mania. Oh, saya mau. Apa mau naik? Hah? Iya, dia mau naik. Mau naik. Dia tak boleh, luar sana. Seluar ini, dia nak pergi. Mau balik apa? Mana? Mana? Buka. Hah? Oh, nampak. Maksudnya seorang harga umur lemak ini nak kodok. Wah, orang harga apa? Atur, eh, pilih semua. Tidak, eh. Lagi. Lagi, lagi, lagi. Kita semua orang tu. Lagi. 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 Satu. Satu dua tiga, bik. Borak saya tu. Jadi bimbang juga tu. Ada Jurus, jurus. Kamu mana? Jurus ni kau hiu kan? Oh, eman. Jorok mana? Jorok mana? Kau merasa suwe? Tuh suwe kan? Suwe tu dek suwe. Hey, hey, hey. Hey, apa le telu ni? Okey. Okey. No, Abu. Abu. Ah, pas suwe. Dua-dua. Telu. Pas dene. Kaser suwe. Kaser lain yo. Eh, bae ni. Me pang le nune, me dapat le pang le nune. Pang le nune, pang le nune. Pang le nune, pang le nune. Jalan sudah. Bangune, bangune, dapat le pang le. Pang le nune, tu kurang aja bro. Main nune, cukur le. Eh, cukur le. Pang le nune.